السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نوّر بالكتاب بصري وأتلق بلساني واشرح بصدري واستعمل به جسدي بحولي وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Alhamdulillah kita rafa'ankan kesyukuran Terima kasih kita Allah Ta'ala Sambung kita pengajian kitab Idahul Albab Kita Idahul Albab Kitab yang membicarakan uh, Tentang uh, orang yang berkehendak kepada kahwin ataupun telah duduk dalam perkahwinan karangan al-alim al-allamah syekh daud bin abdullah al-fatani walaupun kitabnya nipis oh, nipis ya kitab Walaupun harganya cuba RM3.50 Pak, RM3.50 je harga dia Nipis saja 60 muka surat sahaja Tapi Mutiara-mutiara dalamnya sangat hebat, sangat banyak. Uh, yang mana kita telah melalui beberapa kali dah ni. Uh, masuk kita pada muka surat 6 Jawi. Baris 5 daripada atas. Muka surat 6, 5 daripada atas. Kitab Jawi ya. Kitab Rumi muka surat 18 Muka 18 kita rumi. Yang mana setelah kita membahaskan tentang kelebihan-kelebihan berkahwin uh, atau dan sunat berkahwin dengan maksud sebelum berkahwin tu sunat buat beberapa perkara kita dah bahas dah antara yang disunatkan sebelum berkahwin adalah meminang kita bahas panjang lebar berkaitan dengan meminang kerana dalam peminangan tu dapat kita melihat dapat kita tengok lelaki tengok perempuan perempuan tengok lelaki dengan melihat tu uh, maka mungkin uh, mungkin uh, menyebabkan uh, nanti bila berkahwin nanti tak menyesal takut-takut bila dah kahwin tengok-tengok tak selera pula setiap orang dia ada dia ada uh, selera masing-masing uh, kalau dekat Afrika ada satu tempat tu telinga dia kena panjang baru lawa ada tempat rambut kena panjang baru lawa ada tempat rambut kena pendek baru lawa. Ada tempat hitam legam lagi hitam lagi handsome. Ada tempat lagi putih lagi handsome. Ha, jadi dia subjektif. Ha, maka nak kahwin ni kena tengok lah. Kena, kena tengok lah. Ha. Jadi nak tengok ni masa tengok tu masa tu lah merisik dan meminang kerana itu disunatkan sebelum kahwin tu uh, ha, merisik dan meminang. Bukan pergi kahwin begitu aja. Iyalah suruh mak bapak cari mak ayah cari tapi tunang kejap ah tunang sekejap ada tempat dia suka badang sado ada tempat dia suka gemuk macam kat Jepun tu ah oh, kalau lagi gemuk macam ahli sumo tu kan ho oh, berat berapa ratus kilogram 200 kilogram lagi menjadi rebutan jadi oleh kerana subjektif maka disunatkan untuk merisik dan bertunang dulu takut-takut lepas kahwin nanti menyesal tak selera tengok cerai pula. Ah ha, kerana tu disunatkan untuk sebelum berkahwin tu bertunang dulu, merisik dulu. Itu adalah sunat yang pertama yang telah kita bincang sebelum ni. Kemudian Uh, yang kedua pula, muka surat 18, uh, Rumi, Jawi, muka surat 6. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, wa nafa'na wa iya'kum bi'ulumihi fid darin. Amin ya rabbal alamin. Dan setengahnya, dan setengahnya maksudnya, dan uh, antara yang sunat juga sebelum berkahwin. Uh, sebelum upacara berkahwin tu, sunat buat apa? Uh, yang ini pula sebelum upacara perkahwinan. Sunat berapa pula? Sun dan setengahnya sunat mendahulukan khutbah daripada meminang. Sunat khutbah. Khutbah ni bukan macam khutbah Jumaat tu. Masuk khutbah ni adalah uh, ucapan. Dan sunat memberi ucapan. A uh, dan sunat memberi ucapan uh, ketika meminang tu ketika proses peminangan tu berlaku majlis peminangan tu berlaku sunat dibaca khutbah sunat diberi ucapan sunat berucap sunat berucap macam tu juga sebelum kahwin sebelum nikah pun sunat berucap juga ini sebelum meminang sunat berucap inilah yang orang tua-tua kita dulu buat Orang tua-tua kita dulu buat kan ada majlisnya, bawa datang, ramai-ramai datang. Lepas tu ada pantunnya. Ah. Bukan saja-saja tau benda tu. Benda itu sebenarnya adalah sunat. Arab cara Arab, Melayu cara Melayu. Ah, India cara India, Cina cara Cina. Tapi dia ada pendahuluan, pendahuluan ada ucapan-ucapan, ada majlis-majlis yang disunatkan untuk buat. Budak-budak sekarang, orang-orang sekarang ni tak ada lah majlis-majlis gitu lah. Ha, merepek aje lah, straight to the point lah. Tak ada ucapan-ucapan. Alah, nak kita nak berucap apa, orang dah kenal lama dah. Kira kahwin terus lah. Ha, tu sekarang. Orang dulu tak gitu. Sebab sunat. Mahlah dalam proses peminangan tu, ada sunat-sunat yang dibuat iaitu ada ucapan-ucapan tertentu. Ada bacaan-bacaan doa. Uh, buat, buat. Kalau boleh buat. Masa minang tu. Uh, cuma uh, disunatkan sunahnya begini. Uh, ada sunatnya, boleh buat cara, boleh buat cara, cara Melayu lah, adat Melayu. Malah lagi baik, kalau kita campur, kita masukkan lagi sunah. Ha, uh, sunat, sunat macam mana ni? Baca, cakap macam ni. Sama ada bahasa Arab pun boleh, bahasa Melayu pun boleh. Mula-mula dimulakan dengan majlis dengan Bismillahir... Bismillahi Walhamdulillahi Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Usikum wa nafsihi bitaqwa Allah Itu ha, mulakan dulu tu. Ha, ataupun dengan baca macam lain pun boleh. Tapi mulakan dengan ni cantik. Mula-mula ha, orang yang nak bercakap ni. Orang yang mula-mula, orang yang nak mula buka bicara dalam dalam majlis pertunangan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Ha, sebut nama Allah bismillah dengan nama Allah walhamdulillah segala puji bagi Allah wassalatu wassalam selawat dan salam ala Rasulillah kepada Rasul Rasulullah usikum aku berwasiat kepada kami, kamu semua yang ada dekat sini wa nafsi dan aku wasiat kat diri aku sendiri juga aku akan cakap kat korang je aku cakap kat aku juga diri sendiri bitaqwa Allah dengan taqwa lah kepada Allah ha cantik sangat cantik sangat cantik ha dalam proses sebelum nak cerita meminang nak seronok-seronok ni ingatkan dulu sebut nama Allah puji Allah selawat dan salam atas rasul dan berwasiat supaya taqwa lah kita Ha, bila kita ada wasiat takwa macam ni, tak adalah Uh, tak lah majlis-majlis ataupun upacara-upacara yang merepek upacara-upacara uh, yang melanggar perintah Allah upacara-upacara yang memalukan uh, upacara yang tak elok lah tak adalah sebab kita pesan awal-awal mula bicara dengan ittaqullah usikum wa nafsi bittaqullah ah, tu yang pertama baca ini bagi orang yang tukang cari ni lah tukang apa ni orang oh, panggil apa lah eh? Yang orang yang cakap mula-mula ni Tukar pembuka bicara ni Dia kadang-kadang tak semua orang boleh bercakap Depan orang Jadi dia ada orang di kampung tu ke Dia akan ada orang Dia kalau nak kahwin nak tunang memang cari dia ah ha, memang cari dia jadi orang ni lah, orang yang bercakap depan orang ni Dia kena mulakan dengan Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Usikum wa nafsi bitaqwallah Mulakan Kemudian maka katanya Amma ba'du ha, Kemudian katanya Amma ba'du Sebab tadi tu mukadimah dah selesai Sunat dimula, di, di, sebelum nak, nak bincang apa yang nak dibincangkan Sunat Amma ba'du Faqad ji'tukum khatiban karimatakum fulanah Ah. Lepas pada tu amma ba'du. Uh, Adapun kemudian daripada itu. Uh, aku nak cakap dah ni, nak cakap dah tadi. Tadi puji Allah, tadi selawat. Uh, sekarang ni nak bagi tahu dah nak masuk dah ni. Amma ba'du. Faqad ji tukum khatiban maka sesungguhnya datang akan daku. Datang aku akan kamu kerana meminang. Ji tukum aku datang, kami datang khatiban karimatukum oh khatiban kami datang nak meminang faqad ji'tukum khatiban kami datang nak meminang jadi kalau bahasa Melayu cakap kami datang nak meminang lah kalau amma ba'du tu faqad faqad ji'tukum khatiban terkejut dia apa benda aku nak jawab pula Naik kat tuan rumah jadi macam mana ini bahasa Arab tukarlah bahasa Melayu Setelah kita baca bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah usikum wa nafsi bitaqwallah amma ba'du kami datang nak memetik bunga di taman. Ha itu orang Melayu dulu. Kami datang ada hajat. Kami datang dengan hajat yang baik. Bergantunglah keadaannya macam mana. Tapi kalau orang Arab dia cakap gitu, ji tukum khatiban kami datang nak meminang. Orang kita, orang Melayu, dia penuh dengan adat seni bercakap berlapik. Jadi dia tak cakap kami datang nak nak minang, tak ada. Habis tu kami datang nak memetik bunga di taman. Uh, yang dia jawab pula, orang orang rumah jawab pula. Orang yang uh, tua rumah jawab pula. Bunga dalam rumah ni ada empat orang. Seorang bunga ni sebelah saya. Ini isteri saya. Bunga ni dah berpunya. Ha. Ada tiga lagi bunga. Bunga yang tiga, yang, sul yang nombor satu yang itu, dah bernikah, dah ada suaminya. Yang nombor dua, masih tak ada orang lagi. Yang ketiga, duk belajar lagi, baru umur 8 tahun. Ha, tu cara cakap. Jadi, tujuan datang nak memetik bunga tadi tu, nak memetik bunga yang mana? Ha, jangan yang sebelah ni bersilat saya. Ha macam tu macam tu. Memang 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 uh, ada sebab-sebabnya dibuat cara dulu tu. Cuma orang sekarang ni je yang tak nak ikut cara dulu. Uh, tapi tak semestinya kena ikut, tak wajib pun. Cuma ada sandarannya yang orang-orang dulu buat. Ah uh, faqad ji'tukum khatiban sesungguhnya kami datang ni sesungguhnya datang aku akan kamu kerana meminang. Aku datang ni nak minang. Okey? E uh, karima karimata fulanah. Fulanah tu jangan cakap fulanah. Fulanah tu ganti nama Si Anu. Kemuliaan kamu Si Anu. Kemuliaan kamu Si Anu. Jadi Si Anu tu jangan cakap Si Anu. Maksudnya Meminang anak perempuan kamu Yang mana Yang mana Anak perempuan kamu tadi tu Menyebabkan kamu jadi mulia Haa tu maksud dia Cuma kat sini yang cantiknya bukan koma kat situ lah sebenarnya saya rasa Uh, Adapun kemudian daripada itu maka sungguhnya telah datang aku akan kamu kerana meminang kemuliaan kamu batu koma si anu ah ha, bawa kena Uh, tapi koma dia kat situ. Kalau saya tengok yang yang asal Allah. Bila saya tengok yang asal yang ja, yang yang uh, jawi, dia tak ada koma. Jadi koma ni telah dibuat oleh orang yang merumikan. Jadi koma tu boleh potong lah sebab bukan pengarang asal yang buat. Uh, maka suruhnya datang aku akan kamu kerana meminang kemuliaan kamu. Uh, meminang kemuliaan kamu Meminang seseorang Anak Yang mana anak ni Menjadi kemuliaan bagi, bagi kamu Sebab ada anak perempuan Menjadi kemuliaan lah bagi bapaknya Lepas tu Anak kamu siapa? Si Anu Si Anu tu apa dia? Fulanah Maksudnya apa? Bukan anak nama Fulanah Sebutlah nama anak dia Jadi kenalah baca anak dia uh, Jadi kalau, kalau kita bagi contoh Kalau kita bagi contoh Haa uh, Uh, amma ba'du uh, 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 contohnya kalau bahasa Arab lah Amma ba'du uh, faqad jiktukum khatiban karimatakum Zainab binti Abdullah ha, tu contoh dia jangan dekat fulanah pula kalau bahasa Melayu kami datang nak memetik bunga di taman kami datang nak meminang kami nak datang meminang yang nak meminang seorang anak yang menjadi kemuliaan kamu uh, si Anu siapa namanya Maznah contoh Ah, uh, tu. Uh, Okey. Uh, sebut gitu. Kemudian maka membaca khutbah oleh wali pula. Seperti dahulunya. Okey, bila orang yang datang nak memetik bunga di taman datang, pihak lelaki datang ke pihak perempuan. Maka dia kata gitulah kami datang nak meminang sekian-sekian. Uh, Kemudian dia tak jawab lagi nak jawab ni nak jawab ni ha ah, tuan rumah nak jawab ni. Tuan rumah nak jawab. Tuan rumah nak jawab. Kemudian maka membaca khutbah dengan maksud tuan rumah pula memberi tuan rumah pula memberi Memberi ucapan uh, Oleh wali Oleh ketua rumah tu Wali Wali perempuan tu lah Wali budak uh, Anak tadi Seperti dahulunya Macam tu juga Maksudnya Wali pula nak cakap ni ha, Kau dah tak cakap macam-macam Aku nak cakap pula Macam mana nak cakap Ulang balik Bismillah Walhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Usikum wa nafsi bitakwa ha, tu, Ulang balik yang tu Ulang balik sekali lagi lah Sebab yang tadi kau baca Sekarang aku nak mula cakap Aku pula baca Kemudian Amma ba'du ba Lepas Amma ba'du ba Jangan baca Fakot jitu Tukum pula Jangan kata Saya datang nak minang pula Dia bukan nak minang Dia tuan rumah <laughs> Jadi nak jawab apa? Ah ha, Jawab yang bawah ni Ah ha, Jawab yang bawah ni Lastu Bimar Rutin uh, Lastu Bimar Bimar Anka Lastu bimarghu bin anka ataupun cakaplah bahasa Melayu. Tidak ku gemar ke daripada kamu jika tiada ia perkenankan. Tiada ku gemar daripada kamu jika tiada ia perkenankan. Maksudnya aku tak suka kalau apa permintaan kau tu aku tak tunaikan. Macam ni lah, bahasa sekarang macam ni. Okey, okey, okey. Boleh bawa bincang, boleh bawa bincang. Benda ni boleh jadi. Kita kasih jadi. Apa cerita pun kita cerita. Tapi kasih jadi. Ini cerita kena kasih jadi. Haa, tu bahasa sekarang lah. Haa, bahasa sekarang maksudnya. Haa, insyaAllah, uh, insyaAllah, insya, insya, insya Haa, boleh jadi, boleh jadi. Kira jadi, boleh bawa bincang. Apa yang tak cukup, apa yang kurang, kita bincang sampai jadi. Haa, tu. Ha, tu maksud bahasa dulu lain lah tidak aku gemar daripada kamu jika tiada ia perkenankan apa yang kau bawa datang keinginan kau tu aku kalau tak boleh perkenankan tak boleh tak boleh jadikan apa yang kau minta tu Allah rasa semacam lah ya Allah tak apa, kita kasih jadi ini barang kita kasih jadi ha, tu lah bahasa je okay. <tuh -tuh> ha, jadi uh, last tu Bimar Ruben Anka. Ha, ini perkara mesti jadi. Mesti jadi ini perkara. Ha, macam tu. Tengoklah bergantung pada tempat lah. Ha, apa jadi. Ha, tengok apa apa yang berlaku. Ini perkara mesti jadi. By hook or by crook. <laughs> ha, macam tu lah. Ha, tu maksud dia tu. Tiada ku gemar daripada kamu. Jika tiada ia perkenan tiada ia perkenankan uh, ha, ini perkara mesti jadi Okey. dan apa lagi sunat membaca khutbah khutbah ni apa khutbah ni ucapan tak kala akan akad seperti membaca walinya atau suaminya atau lainnya ah, ini dah kahwin pula yang tadi meminang ini kahwin dia, dia langkah ini kahwin pula yang kita bahas lebih kurang berapa minit tadi? 20 minit tadi Berkaitan dengan Ucapan dalam peminangan Ucapan dalam majlis pertunangan Yang ini pula Ketika Ucapan ataupun bacaan Ketika dalam uh, Majlis pernikahan pula uh, Dan sunat membaca khutbah Kalau akan akad Akad nikah Sunat baca Seperti membaca walinya Sama ada walinya baca atau suaminya. Suaminya pun boleh baca. Atau lainnya. Ah, Tok Kadi lah baca. Ruh, kita sekarang. Daripa, uh, atau lainnya. Daripada keduanya. Ah, selain daripada wali dan suami pun boleh juga lah. Siapa-siapa baca. Yang terbaiknya wali baca. Atau suami tu lah baca. Ah, ataupun Tok Kadi baca. Okey lah. Okay? Maka inilah lafaz khutbahnya. Baca gini. Ah, cakap gini. Panjang ni. Alhamdulillah. الحمد لله بحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد فان الله تعالى احل النكاح وندب اليه وحرم السفاح واوعد عليه faqala taala wala okey dia tak ada bagi terjemahan ni jadi kita ini adalah sebelum tu kita berhenti kejap kat situ ini adalah uh, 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 permulaan ucapan nak baca mukadimah kemudian ada ada uh, kemudian selawat atas nabi kemudian uh, syahadah dua, uh, dua kalimah syahadah disebut juga kemudian uh, ada sedikit ayat quran Uh, kat situ lah uh, sebagai permulaan lah permulaan tu wa ba'du uh, wa ba'du ataupun amma ba'du fa inna allaha ta'ala ahallan nikah uh, sesungguhnya Allah Ta'ala uh, menghalalkan nikah kat sini ini juga adalah, adalah ucapan dan mengharamkan zina faqala uh, ta'ala kemudian da dalam uh, uh, dalam khutbah ataupun ucapan tadi disebut dibaca juga ayat Quran wala taqrabu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ha, itu yang pertama sebab sebab ayat ni ada munasab, munasabah lah dengan pernikahan tadi tu okey Wa qala ta'ala Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Sunat so, baca ni Wa qala ta'ala Ayat Quran lagi. Ya ayuhan nas taqurubbukum allazi khalaqakum min nafsin wahidah wa khala wa khalaqa minha zawjaha wa batta minhumma rijalan kathiiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Baca lagi. Ha ni permulaan ni, permulaan uh, ucapan. مقدمة وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما لغي وقال صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن لم ya'mal bi sunnati falaysa minni ah uh, sebut lagilah ya. yang ini dia tak ada bagi makna tapi saya bagilah ini kata nabi pula tadi ayat Quran uh, ni kata nabi pula ah uh, an-nikah sunnati berkahwin nikah ni adalah sunnahku faman lam ya'mal sunnati siapa yang uh, tolak pernikahan ni tolak uh, tolak eh bukan tak tak berkahwin bukan tak bernikah tolak pernikahan ada orang dia tak bernikah Ha, tak menikah sebab dia tak ada jodoh. Ada orang, uh, dia menolak nikah tu. Nikah tu dia tolak. Maksud dia kata, nikah ni merepek aja. Ha, macam tu. Hidup seorang lagi bagus. Ha, macam tu dia kata gitu. Uh, tapi kalau dia tak menikah kerana tak ada jodoh, tak menikah lah. Itu tak apa. Ha, uh, yang ni maksudnya, nikah sunnati faman lam ya'mal ya sunnati falaysa minni siapa yang tak ikut sunnah aku dia bukan daripada uh, golongan aku Uh, jadi ada dua masuk kat sini. Yang pertama orang yang tak kahwin. Orang tak ka terkahwin terbagi kepada dua. Yang pertama orang tak kahwin sebab dah tak ada jodoh nak lah, macam mana? Tak kahwin lah. Yang kedua dia dia tidak menerima konsep uh, institusi perkahwinan. Ah uh, perkahwinan ni merepek aja. Contoh tak ya kahwin, tak nak kahwin. Kerana dia menolak perkahwinan. Nah, uh, dia beza tu ah. Huh? Yang menolak, menolak perkahwinan itulah Nabi kata bukan daripada golongan aku. Uh, yang ni. Bukan daripada golongan aku. Yang menolak perkahwinan. Yang tak kahwin, belum tentu tolak. Kan? Okay? Uh, waqala. Dan kata lagi. Ayyumah syabab. Waqala. Kata Nabi lagi. Kata Nabi. Ayyumah syabab. Bukan. Ayyumah syabab. Ha. Tazawwaja. Aja. Syaitanuhu. Qailan. Ya. Apa dia maksud dia? Setiap kali masyab atau syabab, setiap kali uh, lelaki ber, uh, setiap kali berlaku perkahwinan, pernikahan, Tazawaj setiap kali orang-orang muda berkahwin, Tazawaj ajja syaitanuhu. Syaitan akan akan datang. Akan datang. Uh, uh, Qailan dia akan datang dan dia uh, ber bercakap dia bercakap ya wailahu ya wailah celaka laku macam itulah celakalah aku tahu uh, ya uh, ya wailahu celakalah aku jahanam aku macam tu syaitan kata usima minni uh, maksudnya celakalah aku kata syaitan bila berlaku pernikahan celakalah aku usiba minni uh, dia akan terlindung daripada aku ah uh, lah aku tak boleh buat apa dah dengan dia aku tak boleh nak goda dia dah kata setan sebab dia dah kahwin uh, atau bahasa lain susahlah aku nak goda dengan dia dah sekarang sebab dia dah kahwin maka kalau tak kahwin boleh setan ada banyak peluang untuk goda dia berzina dan buat-buat benda-benda haram berkaitan dengan syahwat tapi bila dah kahwin, setan kata apa? Celakalah aku. Dia dah selamat daripada akulah. lah. Sebab aku dah tak boleh nak goda dia dari sudut dari sudut syahwat dia tak boleh nak goda dah. Sebab dia dah kahwin. Ha, tu. Tu maksud dia. Okay. Wa qala alaihi salatu wassalam. Ha, dia kata uh, Nabi lagi. Salam salam. Rak'atani minal mutazawiji. Dua rakaat semayang orang yang dah kahwin. Uh, okay uh, uh, Dua rakaat Orang yang uh, Dah berkahwin Semayang dua rakaat Orang yang dah kahwin Afdalu Lebih afdal Min sab'ina rakaatan Minal Azbi Uh, berapa? 70 uh, Orang yang dah kahwin Semain 2 rakaat Lebih baik Lebih afdal Daripada 70 rakaat uh, Daripada 70 rakaat Daripada Minal Azbi Daripada orang bujang hmm, Daripada orang bujang Jadi kalau orang bujang Semain 2 rakaat Berbanding dengan orang yang dah kahwin Semain 2 rakaat Orang dah kahwin tu Seolah-olah pahala dia 70 70 Uh, 70 kali ganda 70 lebih afdal 70 rakaat lebih lebih wa qala sallallahu alaihi wasallam tazawwaju wala tutalliqu kata nabi lagi berkahwinlah jangan kamu uh, bercerai wala tutalliqu jangan kamu bercerai berkahwin jangan bercerai fa innal la yuhibbuz zawaq wala Zawakat sesungguhnya Allah tidak menyukai la yuhibbu Allah tidak menyukai az-zawaqin az-zawaqin az ni aa, orang lelaki yang suka kahwin cerai kahwin cerai kahwin cerai, kahwin cerai. ha tu aa, sebab tu Nabi kata Berkahwinlah kamu jangan bercerai kerana Allah tidak menyukai orang yang kahwin cerai walaz Um, uh, Walaz zawakat. ni uh, mu'annas lah. Yang perempuan pula. Orang perempuan yang kahwin cerai. Kahwin cerai. Kahwin cerai. Uh, walaupun ianya, ianya kahwin, tak ada masalah. Cerai pun tak ada masalah kan. Hmm. Tapi Allah tidak menyukai orang yang kahwin cerai. Maka kata Nabi, berkahwinlah jangan bercerai. Wa qala tazawwajun nisaa'a ah fa'inna hunna ya'tina bilmal Ha, ni lagi menarik ini lagi menarik kata Nabi lagi berkahwinlah kamu kahwinilah wanita an-nisa' fa'inna hunna sesungguhnya uh, sesungguhnya uh, dengan berkahwin dengan wanita tadi yati bil mal murah rezeki boleh mendatangkan harta ha boleh mendatangkan harta jadi siapa yang sesak-sesak tu kawin kan ada cerita kan satu cerita dia tu sesak dia pergi mengadu ah uh, aku ni sesak dah buat kerja macam-macam tak kaya-kaya pun miskin aja Maka kata apa? Kawinlah kamu. Dia pun kawin. Lepas tu datang balik lepas lama tu. Tak tak kaya-kaya pun. Sesak juga dengan kawin. Kawinlah lagi. Kawin dua pula. Sesak juga. Setelah berapa lama, lama kata tak kaya-kaya. Kawin -kaya. tiga. Rupanya dia nak kawin. Dia nak kaya dekat kawin yang keempat. Hmm. Kerana dengan berkahwin. Dia boleh. Dia boleh. Apa? Murah rezeki lah. Maka kata. Ya'ti ya na bil mal. Ha, boleh membanyakkan harta. Hmm. Ni bagi untuk orang lelaki lah. Ha, bagi orang lelaki yang sesak. maka kahwin lah. Kahwin, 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 Dengan kadar segera ASAP. Yang lelaki yang tak kahwin-kahwin lagi. nak akan datang rezeki-rezeki yang tak dijangka. Tak dijangka. Datang rezeki tu tak dijangka. Boleh datang rezeki. Rezeki yang tanpa dijangka-jangka. وفيما ذكرناه من الآيات والأخبار كفاية لذوي البصائر ويحسن التيام بخطبة سيد الأنام حين زوج عليّ عليا Oh, ni ni bab lainlah ni. Ini bab lainlah ni. Ini bab lain. Ha, jadi habis dekat situ. Kat sini berkahwinlah kamu dengan perempuan maka sesungguhnya ia akan mendatangkan rezeki yang tidak disangka-sangka seperti wa fi ma dzakarnahu uh, min al-ayati wal akhbar seperti mana yang yang datang uh, dalam ayat-ayat uh, ayat-ayat Quran ayat-ayat kami wal uh, wal akhbar dan uh, riwayat-riwayat khabar-khabar. Uh, mudah kata uh, kahwin. lah uh, kahwinlah. Okey. yang datang daripada ayat-ayat dan riwayat-riwayat bahawa sini kahwin akan uh, akan uh, <laughs> uh, akan memurahkan rezeki. Uh, kifayatun lizawil basairi wa yahsunut tayamun uh, bi khutbati sayyidil anam hina zauja uh, aliya uh, bi fatimah ini menceritakan tentang ketika uh, ketika uh, nabi mengahwinkan sayyidina ali dengan fatimah ha ni uh, kisah atau kaifiat atau cara nabi uh, bi khutbati nabi baca sayyidil anam uh, hina ketika uh, zaujah mengahwinkan zau uh, zau uh, mengawinkan alaina uh, bukan alaina tu tu aliya tu aliya Aliyah ali saya ali dengan uh, fatimah bi fatimata radhiyallahu anhuma uh, faqala uh, nabi pun kata uh, ni yang bawah ni ya itu yang lain tu jadi maknanya dia tak dia, dia tulis straight straight jadi kita salah fahamlah nanti kang dia tulis straight macam tu kan Jadi sebenarnya itu cerita lain lah kan? tadi Ini cerita lain lah Yang tadi tu cerita Ini cerita Nabi uh, Mengahwinkan Sayyidina Ali dengan Fatimah Kemudian Nabi membaca Faqala Alhamdulillahil mahmu mahmudi Bini'matihi Al-ma'budi biqudratihil muta'i Bisultanihil marhubi min azabihi wa satwatihin nafidhi amruhu fi samaihi ini semua khutbah ataupun ucapan yang nabi bacalah uh, muqaddimah wa ardihi <tuhi> wa khalaqal khalqa bi qudratihi wa mayyazahum bi ahkamihi wa azzahum bi dinihi wa akramahum bini النندو النندو بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك اسمه وتعالت قدرته جعل جعل المصاهرة نسبا لاحقا وأمرا مفترضا أو شجبه ال... أرحام وأكرم الأنام فقال عز بكن عين تو عين تو فقال عز فقال عز من قائل وهو الذي جعل من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا Dia, dia punya tulisan tu uh, kecil sangat kan dia banyak tertinggal dia bukan tertinggal macam tak bersambung fa'amrullah ni panjang Nabi punya khutbah ni fa'amrullahi yajri ila qada'ihi wa qada'uhu yajri ila qadarihi wa li kulli qada'in qadarun wa li kulli qadarin ajalun wa li kulli ajalin kitabun Yamhulllahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab wa ba'du ha baru sampai panjang khutbah ataupun mukadimah nabi tu fa innal umura kullaha biyadihi biyadillaahi yaqdi fiha ma yasha wa yahkumu ma yurid la muakhira lima قدم ولا مقدم لما أخر ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم li walakum wa li muslimina innahu huwat tawabur rahim. Ha oh, ni panjang ni nabi baca mukadimah ni ketika nak mengahwinkan Said Ali dengan Fatimah nak dia. Ha ah, ni kalau nak baca ni rasa panjang-panjang panjang sangat kot. Hmm. Okey. Dan demikian lagi sunat bahawa berkata wali atau lainnya sebelum lagi ia akad nikah. Tak habis lagi sunat baca lagi. Uzawijuka ala amrillahi bihi min insakin bi ma'rufin au tasrihin bi ahsanin. Artinya, yang ni ada erti dia lagi. Ku kahwinkan di kau. Ha, ini yang ini yang uh, antara ayat-ayat yang elok dibaca sebut, uh, masa nikah tu ku kahwin kau di ku kahwinkan di kau atas barang yang disuruh Allah taala dengan dia daripada memegang dengan ma'ruf atau engkau lepaskan dengan kebajikan ah ada pesanlah wali itu pesan aku nak kahwinkan anak aku dengan engkau ni seperti yang mana yang disuruh oleh Allah taala maka memeganglah dengan ma'ruf bila berkahwin hiduplah dengan ma'ruf dengan baik dalam perkahwinan Uh, dalam perkahwinan hidup dengan ma'ruf. Atau, engkau lepaskan dengan kebajikan. Kalau nak bercerai, cerai baik-baik. Kalau nak berkahwin, duduk dalam perkahwinan, berkahwin baik-baik dengan ma'ruf. Uh, kalau nak bercerai, cerai baik-baik. Jangan tinggal, uh, tinggal tak bertali. Tak tahu ni, apa tinggal tanpa bagi nafkah dan sebagainya. Nak, kahwin, minta baik-baik, nak kahwin baik-baik, nak bercerai pun baik-baik lah ha, tu pesan dan sunat menyebut isi kahwin ha, dah masuk balik dah ha, tadi tu banyak tentang bacaan-bacaan doa-doa bacaan-bacaan ketika nak meminang dan nak menikah kan khutbah dia ha, yang sekarang ni masuk dah balik hukum ha, okay. dan sunat menyebut isi kahwin isi kahwin tu mas kahwin lah pada ijabnya Uh, kita dapat faham, ketika aku nikahkan dikau tadi tu, tidaklah wajib untuk sebut berapa mas kahwin. Sebab dia kata dah sunat menyebut isi kahwin. Mas kahwin tu sunat je sebut. Bagi tahu. Mas kahwin tu wajib menyebut berapa mas kahwin tu sunat. Okay? Uh, dan sunat menyebutkan isi kahwin pada ijabnya. Dan qabulnya. Ketika aku nikahkan dikau dengan mas kawin, aku nikahkan dikau uh, dengan anakku dengan mas kawin. Ah ha, dengan mas kawin tu sunat sebut. Dengan mas kawin berapa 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 sunat. Dengan maharnya berapa berapa sunat. Dan kabulnya sunat juga, sunat juga. Uh, jawab aku terima nikahnya dengan mas kawin. Ah ha, dengan mas kawin tu tak wajib sunat juga jawab. Seperti ia berkata, yakni wali atau lainnya, wali atau tok kadi lah kata apa yang yang mengakadkan nikah zawajtu zawajtu kaha bikaza aku kahwinkan akan dikau akan dia dengan isi kahwin sekian kaza sekian, sekian sekian atau bahasa Melayunya senang cerita aku kahwinkan dikau dengan dia uh, dengan mas kawin sekian sekian tu maknanya dengan mas kawin berapa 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 lah. Okay. Jangan kata dengan mas kahwin sekian pula. Dengan mas kahwin uh, RM1,000. Dengan mas kahwin RM500. Dengan mas kahwin RM100. Dengan mas kahwin RM80. Ha, itulah maksud dia. Sebut. Uh, dengan mas kahwin berapa? Sekian tu maksudnya letaklah berapa. Okay? Uh, dia ada perbahasan kat sini. Sekejap eh. Sampai ke tak sampai? Bab ni sekejap saya nak tengok tu. InsyaAllah kita sampai. Ah okey sampai sampai okey. Jadi uh, sunat macam tu aku uh, sunat sebut mas kahwin dalam ijab dan dalam qabul. Ketika jawab pun sunat sebut mas kahwin. Tak wajib eh. Cuma dia ada hukum. Jika disebut mas kahwin berapa ketika i, uh, ijab, ketika aku nikahkan dikau ada sebut mas kahwinnya uh, RM1000, ketika jawab dia tak jawab. Dia tak ada sebut mas kahwin. Aku terima nikahnya, dia tak sebut mas kahwin. Ha, tak sebut mas kahwin. Ha, dia ada beza sikit. Ha, nanti kita akan baca. Okay. Ha, uh, aku kahwinkan akan dikau dengan dia, dengan isi kahwin, dengan mas kahwin, sekian-sekian. Maka jawab mempelai. Ha, mempelai. Maka jawab mempelai. Mempelai tu. Nanti salah baca pula. Ya, yang jawi je lah. Yang, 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 uh, yang rumi, dia tak salah lah takut-takut. Huh, <laughs> Manalah tahu salah baca. Okay, uh, dan jawab mempelai tu. Mim mimpa mempelai. Okey. Dan jawab mempelai. Mempelai ni apa? Pengantin lelaki. Mempelai. Ah uh, maksudnya yang jawab tu jangan pengantin perempuan pula, mempelai lelaki lah. Sebab dalam bahasa Melayu mempelai ni mula-mula uh, orang dulu dia sebut mempelai untuk orang lelaki je bukan orang perempuan uh, cuma orang sekarang je dia guna juga apa kedua-dua mempelai kedua-dua mempelai uh, uh, bahasa asal mempelai ni hanya untuk pengantin lelaki sah je bukan pengantin perempuan tak uh, tapi orang sekarang dia dah anggap mempelai tu pengantin tak kisah lelaki ke perempuan sebab tu dalam kitab kita kata dan dijawab mempelai. Dia tak cakap yang jawab mempelai lelaki tak. Sebab bila sebut mempelai mesti lelaki. Nah, cuma orang sekarang je kita apa? Kita menyentuni kedua-dua mempelai kan. Kedua-dua pengantin lah maksudnya. Sedangkan mempelai maksud asal adalah lelaki sahaja. Macam mana pun jawab bahasa sekarang dah kata mempelai lelaki dan perempuan on ajalah. Okey. Maka jawab mempelai qabiltu nikaha ala hadza sadaq ah uh, qabiltu aku terima akan nikahnya atas isi kahwin ini hantu uh, minimum ah aku terima akan nikahnya atas isi kahwin ini ataupun aku terima nikahnya uh, uh, dengan mas kahwin uh, berapa-berapa sekian-sekian sekian dengan mas kahwin yang tersebut sekian-sekian uh, Ah ha, itu sunat jawab gitu. Aku terima nikahnya seperti mas kahwin yang tersebut. Aku nikah, aku terima nikahnya uh, dengan mas kahwin RM500 a uh, tunai macam tu dan seterusnya. Ha, sunat jawab gitu. Sunat dekat mana ni? Sunat yang dekat cerita mas kahwin ni. Aku terima nikah tu wajib. Aku nikahkan dikau itu mestilah. Aku nikahkan dikau tu mesti. Kita bincang bukan tentang aku nikahkan dikau. Kita bincang tentang mas kahwin yang disebut dalam akad. Jadi, aku nikahkan dikau dengan mas kahwin. Sunat sebut dengan mas kahwin 500. Aku terima nikahnya. Itu wajib. Aku terima nikahnya dengan mas kahwin. Nah, yang tu sunat. Okey, sunat jawab. Sunat, sunat beritahu dan sunat jawab. Okey. Kemudian. Dan jika berkata yang mengakad nikah. Ah, ni bagi contoh. Ini masuklah hukum beka Dan jika berkata yang mengakad nikah. tak, tak salah wali ke tok kadi ke, aku kahwinkan di kau. Akan dia. Dengan isi kahwin, aku kahwinkan kalau kalau kita sebut nama lah aku kahwinkan nama sekian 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 dengan sekian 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 sekian. sekian yeah? Malah boleh je aku kahwinkan dikau dengan dia boleh je. Uh, aku kawinkan dikau dengan dia, dengan isi kawin, dengan mas kawin, seribu dirham. Seribu dirham. Uh, seribu ringgit, seribu berapa, uh, letaklah kita punya ni. Kita punya uh, duit. Nilai kita. Jadi, aku kawinkan dikau dengan di, uh, uh, dengan akan dia, dengan isi kawin, dengan mas kawin, seribu dirham. Uh, yang ni siapa cakap? Wali ataupun Tok Kadi tadi. Maka, jawab mempelai. Jawab pengantin lelaki aku terimakan kahwinnya. Ha, nampak? Apa masalah dekat sini? Aku terima kahwinnya. Dia cuma sebut yang wajib-wajib je. -wajib aku terima nikahnya. Aku terima kahwinnya. Itu je yang dia sebut. Dia tak sebut mas kahwin. Oh, kan mas kahwin tadi sunat aja. Sebut. Sunat je aku terima nikahnya seperti mas kahwin yang tersebut. Ah, ha, mas kahwin tu sunat. Sebut. Aku terima nikahnya dengan mas kawin lima ratus ringgit. Tu sunat je mas kawin tu sebut. Yang ni, jadi oleh kerana sunat, aku tak nak sebut. Sebut macam mana? Aku terima nikah. Aku terima nikahnya saja, Ataupun aku terima kahwinnya saja, Itu saja. Tak nak sebut mas kawin. Kan sunat, maka jadi macam mana? Ha, jadi masalah. Ha, jadi masalah. Kalau aku terima nikahnya dengan mas kawin tersebut, selesai. Tak ada masalah. Aku terima nikahnya dengan mas kawin lima ratus ringgit, selesai. Tak ada masalah. Tapi aku terima nikahnya. Tak nak sebut mas kahwin, walaupun sunat. Sunat, tak nak sebut. Dia sedikit masalah. Masalah dia kat mana? Mari kita baca. Dan tiada disebut isi kahwin. Yang jawab tadi. Yang jawab tu tak sebut mas kahwin. Tak sambut mas kahwin. Tak mengatakan terima mas kahwin yang disebut oleh Tok Kadi ataupun uh, wali tadi. Maka sah kahwinnya. Lega. Kahwin sah. Tadi kata ada masalah. Ya, ada masalah. Cuma sah kahwin. Pertama, kahwin dah sah. Settle. Yang kedua. Tiada wajib mahar musamma dan wajib mahar misir dua. Dan dia tak terang pun mahar musamma tu apa, mahar misir tu apa. Ah, tak wajib mahar musamma, wajib mahar misir dua. Hmm. Maknanya apa ma kena faham dulu apa maksud mahar musammah mahar tu mas kawin lah. Ma uh, mahar musammah apa mak maksud mahar misil. Okey, mahar musammah membawa maksud mas kahwin yang telah dipersetujui. Uh, mahar musammah yang telah dipersetujui. Uh, yang yang macam ni Bukan, bukan, bukan. Kita ambil maha misil dulu. Maha misil dulu. Uh, maha misil adalah uh, mas kawin, uh, jumlah, jumlah mas kawin, jumlah mahar. Uh, Sekejap eh. Bertukar. Musamah misil. Maha misil, mahar yang Uh, telah dipersetujui tukar, tukar, sekejap, sekejap, sekejap dobit ni tukar ni ok uh, mahar musamah mahar uh, yang telah dipersetujui mahar musamah yang telah dipersetujui lebih awal kemudian disebut dalam akad Uh, dan angkat Okey. maksudnya mahar musama ni dah yang telah dipersetujui mahar misil adalah mahar yang ditentukan bukan lebih awal, tidak mahar misil adalah mahar yang ditentukan uh, berdasarkan kepada uh, keluarga dia yang terdekat ataupun Uh, uh, bangsa dia yang terdekat ataupun keturunan dia yang terdekat uh, macam ni huh? mahar ni contohnya macam ni dia mahar tu dibayar mahar mengikut berdasarkan kepada kakak dia kakak dia berapa? kakak yang dah kahwin kakak uh, pengantin perempuan ni uh, berapa uh, berapa uh, uh, maharnya uh, maharnya uh, seribu contoh seribu ringgit kakak dia Uh, berapa adik dia yang dah kahwin? Seribu dua ratus. Berapa makcik dia? Makcik dia seribu. Makcik dia yang kahwin. Berapa anak saudara dia kalau yang dah dia kahwin? Ha, uh, macam tu. Seribu uh, seratus. Jadi, daripada jumlah mas kahwin uh, kerabat dia, kadang-kadang uh, dia ada kena dengan, dengan, dengan bangsa. Kadang-kadang dia kena dengan kerabat-kerabat dia, maka dah tahu dah berapa dia punya, apa dia panggil? Uh, purata uh, jadi oh, uh, mahar dia berapa? 1000 mana tahu mahar mas kawin dia 1000 kerana mengikut kerabat dia mengikut uh, adik-beradik dia yang kawin lah jadi mahar ditentukan berdasarkan kepada uh, uh, keturunan ataupun adik-beradik ataupun orang terdekat dengan dia kalau mahar musama uh, dia ditentukan mahar mas kawin tadi tanpa tanpa melihat kepada adik-beradik dia berapa. Kerana telah dipersetuju lebih awal. Ha, okay, pak. Ha, mahar musama mahar yang telah dipersetujui tanpa melihat kepada berapa adik-beradik dia. Ha, market, tengok market. Market ni keluarga dia, market keluarga dia seribu mahar. Ha, tak payah tengok market keluarga dia. Kerana telah dipersetujui sama ada di luar atau dalam akad. Bila dipersetujui, contohnya dengan mas kahwin RM80 tunai. Dia pun jawab, aku terima nikahnya dengan mas kahwin RM80 tunai. Sedangkan market adik-beradik dia ataupun uh, kerabat dia, RM1,000. Ah, uh, tak tak dilihat. Ataupun market keluarga dia semua RM80. RM80 saja. Tiba-tiba dalam akad atau telah dibersetujui lebih awal, dipanggil musamah, uh, sebanyak RM1,000. Wah, wow, mahal. Jadi, aku nikahkan di kau dengan mas kawin, aku terima dengan mas kawin seribu. 1000 Maka, penentuan mas kawin mahal tadi tidak berdasarkan uh, kepada, tidak perlu melihat kepada berapa market, <laughs> istilahnya. Berapa uh, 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 kebiasaan keluarga dia, kerabat dia yang kawin sebelum tu. Okay? Uh, jadi, uh, macam mana maha, maha misil? maha misil, mahar mas kawin yang telah, yang ditentukan mengikut uh, Kebiasaan, kebanyakan ahli kerabat uh, ataupun logik dia lah. Nah dia sebenarnya dia bukan berdasarkan ahli kerabat aja. Dia juga sebenarnya berdasarkan kepada uh, dia berdasarkan kepada uh, kalau ulama-ulama letak lah berdasarkan kepada letak mahar tu, rupa paras, berdasarkan kepada uh, tahap pendidikan, berdasarkan kepada tahap tahap uh, pendidikan agamanya uh, tu. Uh, kalau doktor apa semua, kalau pandai masak, pandai apa, ada uh, dia lain. Ya kalau Maha lah, kalau Maha mahamusamah Maha tak tengok benda tu. Mari kita bagi contoh eh. Kalaulah dia pandai masak, pandai mengaji, uh, kalau ikut pada keturunan dia tu memang jenis patuh pada pada suami, muka lawa. Oh. Uh, uh, tapi mahar dia 80 ringgit yang telah dipersetujui. Aku terima, aku nikahkan nikau dengan RM80, aku terima RM80. Sah. Tapi, kalaulah tak ditentukan, tak nak ditentukan dengan dengan musamma tadi, maka dia ditentukan, mahar dia dengan, tengok Oh, dia muka lawa gini-gini. Ah, RM10,000. Tak ada masalah. Ah, jadi, jadi kat, tapi kalau dah ditentukan RM10,000, kerana kerana Uh, perempuan tadi Terlalu banyak kelebihannya Maka telah dipersetujui lebih awal Dan disebut dalam akad Dia jadi musama nah, Jadi maknanya Kadang-kadang Dalam masyarakat kita Ditentukan berapa mas kahwin Berdasarkan kepada misil Maha misil Tapi lepas ditentukan Sebelum kahwin lah Ditentukan dengan maha misil Bila dalam akad Bila sebelum tu Dia jadikan musama ha, dia, dia pandai Main kona kot tu Boleh tak ada masalah Tak ada masalah jadi penentuan uh, mahar adalah berdasarkan musamma, tapi sebenarnya misil juga. Uh, saya guna istilah tu lah. Kenapa pula? Dia tu mengaji tinggi. Oh, mengaji tinggi. Muka, uh, apa ni? Uh, kalau nak kira orang datang Minang, ramai berpuluh, beratus orang datang. Berebut nak dia. Oh, uh, jadi oleh sebab tu, lepas kahwin saya nak letak RM10,000 lah kata wali dia. Ah, uh, sebab dia pula pandai masak, cakap je. Nak suruh masak apa? Kuih, onde-onde boleh buat. Kubar guling boleh buat. Tai itik boleh buat. Cakap nak kata apa? Lompak tikang, boleh. Nak apa? Nak makan laksa, laksa Kelantan, boleh? Laksa Penang? boleh. Ha, laksa Johor, boleh? Nak masak apa? Kari, boleh? Khutut, boleh? Ha, tahu khutut. Segar pun, pun, pun buat pun tak dia dengar. Nak masak apa, -apa ni, khutut, boleh kurma boleh sup favorite boleh ah ha, nak suruh buat apa lagi ha, nak masak apa semua boleh Dah suruh kerajinan Oh, uh, rajin tak boleh duduk diam ah ha, jadi bila macam tu maka walinya melepak 10000 berdasarkan kepada misil tapi Masa dia letak tadi jadi musamma Dengan maksud dia kata kita dah setuju awal Jadi aku nikahkan di kau dengan mas kahwin RM10,000 Itu jadi musamma lah Tapi asalnya penentuannya misil ha, Dia gitu Dia gitu uh, Jadi uh, musamma Mahar musamma Mas kahwin musamma Adalah Mas kahwin yang telah ditentukan Tanpa melihat kepada Kepada keluarga kerabat Tahap pendidikan dan sebagainya Dah tentu siap-siap. Dah kautim siap-siap. Itu -siap. musamma. Ha, musamma, kita boleh katakan mahar kautim lah. Boleh kata gitu. <laughs> kautim. Okay. Kalau maha misil, dia maha misil, ha, dia ditentukan berdasarkan kepada kelayakan, ha, kehebatan perempuan tadi, isteri tadi. Cuma maha misil ni tidak ditentukan dalam akad. Dia ditentukan selepas akad dia uh, ditentukan sebelah sebelah akad. Jika di, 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 ditentukan mahar misil ni dalam akad, dia jadi musamah. Uh, sebab dah tentukan dalam akad dan diterima. Uh, mana mahar misil ni, mana mahar misil ni, dia tidak, dia tidak tentukan awal-awal berapa mahar. Maka jadilah mahar misil, mahar wajib bayar. Tapi berapa? Apa uh, sahaja tak tentu awal-awal musamah. Ah, uh, sudah. Jadi maka dia tengoklah perempuan ni. Tengok kerabat dia, tengok tahap dia, maka dia letakkan berapa. Jadi, musamah ditentukan maharnya ketika dalam akad atau sebelum itu dan diterima. Mahar uh, uh, tak ditentukan dalam akad dan sebelum itu tapi wajib bayar juga mahar. Mahar tadi dibayar berdasarkan kepada perempuan tadi punya misil, punya, punya kelayakan ataupun uh, market dia, market dia. Uh, nak tengok berdasarkan kepada adik-beradik ke, pak cik, mak cik ataupun uh, bangsa dan sebagainya. Atau tahap pendidikan uh, gitu. Okey? Uh, misal ni sebenarnya misal-misal tu lah bahasa Melayu mimsalam. Melayu panggil misal. Uh, sebenarnya misal. Mim salam misalkan tu, jadi mahar misal, mahar yang dimisalkan, dicontohkan daripada orang lain, mahar yang dicontohkan, yang dimisalkan tu mahar misal. Okay, tiba-tiba, ah, okay. tiba-tiba ah, dia ah, ah, wali kata aku nikahkan, aku kahwinkan di kau, aku nikahkan di kau dengan isi kahwin seribu dirham, seribu ringgit contoh. Maka dijawab mempelai. Lelaki tu jawab apa? Aku terimakan kahwinnya. Dia terima kahwin aja. Dia tak terima maha. Macam mana? Sepatutnya aku terima aku terima nikahnya dengan mas kahwin. Tiba-tiba dia terima nikah. Mas kahwin dia tak terima. Maksudnya aku terima nikahnya saja. Ha sudah. Adakah wajib bayar seperti yang yang dalam akad aku nikahkan ni kau? Tak. Tak. Ha, habis tu nak bayar berapa? Ma mahar, mahar wajib. Nak bayar berapa? Maka bertukarlah mahar musamma yang sepatutnya jadi musamma tadi tapi ter kerana ter telah tidak disambut oleh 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 mempelai tak disambut oleh pengantin lelaki aku terima mas kahwin tadi dia cuma aku terima nikahnya sahaja aku terima nikahnya tu aja habis mas kahwin dia tak terima aku tak dia, dia tak sebut maka bertukar sepatutnya musamma tadi jadi misil jadi kalau kata aku nikahkan dikau dengan seribu ringgit kemudian dikata aku terima nikahnya tu aja ah sudah nikah sah Maka dia kena bayar berapa? Ha, dia kena tengoklah perempuan tadi tu. Perempuan tadi tu, masjid tadi tu lah. Rajin, pandai masak. Uh, belajar sampai PhD. Macam-macam uh, lah. Uh, Muka, lawa. Macam-macam uh, lah semua. Akhir sekali semua cukup dah. Selepas sepatutnya 1000 tadi, siap-silap jadi sepuluh 10000 Siapa suruh tak, tak terima, aku terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut? <laughs> Ataupun, tengok-tengok perempuan tu, uh, tengok pada keluarga-keluarga dia, Ah, oh, cuma RM80 aja. Maka bayarlah RM80 aja. Ah, bayar RM80 walaupun dalam akad kata RM1000. Sebab dia tak terima. Ha, macam tu. Dan tiada disebut isi kahwin ini, maka sah kahwinnya tiada wajib mahar musamma. Ada faham kan? Tak wajib bayar mahar musamma. Mahar yang disebut dalam akad atau yang disetuju sebelum ni. Dan dan wajib mahar misil jual. Uh, wajib maha misil uh, tapi itulah awal-awal lagi dah buat hal dengan bapak mentua <laughs> uh, tapi kita tak kita maha murah pun hantaran tu tinggi berpuluh-puluh ribu hantaran hantaran tu tak wajib tapi tu berpuluh-puluh ribu maha dengan mas kawinnya RM80 tunai sekali uh, cincin tiga bentuk rantai lagi sampai RM5,000 harga rantai Lepas tu pula dengan macam-macam dulang lagi. Lepas tu pula hantaran RM30,000. Hmm, banyak jugalah. Ha, ni, eh, tapi tu tak wajib. Okay? Dan demikian lagi. Macam ni dah sejam ni. Teruskan lagi ke? Kita boleh stop dah sekarang ni. Ha. Dah sejam dah. Dan demikian lagi. Sunat bahawasanya adalah isi kahwin itu jangan kurang daripada 10 dirham islami. Dan jangan lebih daripada 500 dirham. Ah ha, ni pula dah. Jang, ha, ni dari sudut nak letak mas kahwin. Jangan letak suku-suku hati. Jangan letak banyak-banyak. Tapi sunat aja Bukannya haram. Uh, sunat. Cuma nak letak 1 juta pun boleh. Dengan mas kahwin 1 juta tu naik. Ambil. Kan? Boleh je. Cuma, Uh, sunatnya jangan uh, kurang daripada 10 dirham jangan lebih daripada 500 dirham uh, masalahnya berapa banyak itu 10 dirham tu berapa RM ah ha? uh, kena cari lah ya? cari ya, harga dia dirham tu google lah kalau dekat google cari ya, kat kedai-kedai emas -kedai, ke apa ke Berapa 10 tu? Berapa? Eh? Siapa yang biasa main dinar dirham ni? Tolong bagi tahu berapa satu dinar? Eh satu dinar, satu dirham berapa? Sebab kita nak kira ni. Tolong cari, tolong cari. Okey. Sebab kita nak tahu berapa RM. Sebab dia akan berubahlah. Ah uh, dia akan berubah, RM ni kan berubah. Dinar dirham tak berubah. Kalau dulu satu uh, seekor kambing satu uh, satu dinar sekarang pun satu dinar juga tetap sama tak berubah tapi RM dulu berapa ringgit je sekarang dah berapa kan uh, tanya Tokemah mana-mana Tokemah toke, Mana -mana, toke, toke Perak ataupun carilah sebab kita nak tahu berapa RM dia okey jadi jangan lebih uh, jangan kurang daripada 10 dirham Jangan jangan kurang lebih daripada 10 dirham, jangan lebih daripada 500 ringgit 30 sen je. Oh, murah. Betul ke? Biar betul. Betul eh? Kalau ringgit 30 sen, 1 dirham maknanya 13 ringgit Jangan kurang daripada 13 ringgit. Jangan lebih daripada 500 dirham apa? Kali kat sekejap. Buatlah kerja sikit. Saya je buat kerja. Ha, buat kerja, buat kerja, buat kerja sikit. Nak tengok berapa RM ni. Okay? Uh, kenapa macam tu? Uh, kenapa? Uh, kerana Uh, kerana uh, satu satu dirham 37 eh mahalnya ha, uh, mahal bukan mahalnya mahal lah juga <tuh> uh, kira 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 saya nak tahu 10 dirham dengan 500 dirham tu kali kan lah satu dirham okey Uh, kenapa? Kenapa pula jangan kurang daripada 10? Uh, kenapa pula jangan kurang daripada 10? Yang kerana pada mazhab Syafi'i tak ada masalah. Pada mazhab Syafi'i berapa-berapa pun tak ada masalah. Kurang daripada satu dia, pun tak ada masalah. Tak ada masalah. Okey. Cuma pada mazhab Hanafi pada mazhab Hanafi Uh, pada masa Hanafi jika mahar ma mas kahwin kurang daripada 10 dirham uh, ukurnya hukumnya haram Ah uh, 10 dirham uh, ke bawah 10 dirham ke bawah pada mazhab Hanafi hukumnya haram tapi sah kahwin tapi haram berdosa Seolah-olah macam tak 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 me, uh, tak me, apa dipanggil tak menghargai pun yang nak, nak, yang nak, dia nak jadikan bakal isteri dia oh macam murah macam tak macam haram hukumnya berdosa mazhab hanafi eh mazhab mazhab syafi'i tak berdosa walaupun ku, ku, kurang daripada 10 10 dirham tak berdosa tak ada masalah mazhab syafi'i tapi mazhab hanafi haram okey oleh kerana nak keluar daripada khilaf haram tadi maka sunat lebih 10 dirham ke atas ha, tu ada ok kenapa pula jangan lebih 500 dirham kenapa pula jangan lebih 500 dirham kerana kerana uh, jika lebih uh, jangan tu bukan dengan maksud uh, dengan maksud uh, bukan haram sah je kalau lebih pun Uh, kerana kaedahnya, uh, nisab zakat, dua setengah daripada nisab zakat, itulah maksimum yang paling afdal adakah, adalah dua setengah nisab zakat. Dua setengah nisab zakat. Dua setengah. Nisab zakat. Dari sudut perak tadi. Ya, dari sudut uh, dirham tadi. Uh, nisab zakat, dua ratus dirham. Perak. Nisab zakat. 200 dirham perak. Maknanya jika apa kita ada 200 dirham 200 dirham perak maka wajib bayar zakat. itu nisab dia panggil. Nisab zakat dalam dalam sudut perak. Ah uh, kalau emas dia misqal kan 80. Ah uh, tapi perak dia 200 dirham perak maka nisab maksudnya cukup haul dan nisab wajib bayar bayar zakat jadi kaedahnya emas kahwin jangan lebih daripada dua setengah dua setengah nisab perak ah, nisop, uh, nisab zakat dua setengah nisab zakat perak ha, tu jadi dua setengah maknanya kalau nisab zakat dua uh, ratus kalau dua maknanya empat ratus tambah lagi setengah 500. Ah ha, sebab tu mari mari 500 tu. Ah ha, tu mari mari 500 tu. Ha apa 18500. Ha. Ah ha, itu yang terbaik. Jangan lebih. Kalau lebih mazhab Syafi'i sah je. Cuma yang terbaik yang afdal adalah jangan lebih libaratur. Dia, dia daripada 10 uh, dirham sehingga 500 dirham. Kalau RM, cuba tolong kira RM daripada berapa sampai berapa? Uh, daripada berapa 10 dirham tu lah berapa sampai berapa uh... kerana apa kerana apa jangan lebih daripada jangan lebih walaupun sah kenapa tanpa? tidak dianjurkan untuk lebih 500 dirham kerana inilah 500 dirham ad adalah yang Nabi pernah buat maksimum tu sampai 500 dirham sama ada Nabi, isteri Nabi ataupun anak-anak dia tak lebih 500 dirham maka jangan kita macam nak lebih lawan Nabi pula ha, soalan macam tu lebih daripada Nabi walaupun sah walaupun sah ok T, uh, dia punya range dia mas kawin adalah RM370 kalau duit sekarang lah akan datang akan akan, akan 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 mungkin meningkat lagi lah akan datang bergantung kepada harga harga perak tadi jadi hmm um, jadi, uh, dia punya range yang terbaik adalah RM370. Sekarang lah, RM370. Sehingga maksimum RM18,500. RM. <shr> uh, lagi banyak, lagi afdal, lagi baik, lagi baik, lagi baik. Sehingga RM18,500. Uh, hmm. Hmm, tapi paling-paling pun RM370. Tengok kemampuan lah. Tengok kemampuan. Tengok kemampuan. Uh, bakal menantu tu. Ha, maknanya, kalau tu 370 pun okey. Ha, uh, 18,000 pun okey. Ha, jangan sampai 20,000, 30,000. Ha, kerana Nabi tak lebih pun banyak tu. Nabi yang kata, perkahwinan yang baik, nikah yang baik adalah yang rendah maharnya. Ah, ha, tak apalah, bagilah rendah. Tapi rendah-rendah tu maksudnya 370 sehingga 18500 itulah rendah. Tinggi tu maksud 18500 RM ke atas. Tu maksud tinggi. Uh, jadi maknanya kalau rendah tu maksud 370 hingga 18500. Itulah dipanggil rendah. Macam. Sama lagi. Hmm kena stop dulu kat sini ah. Eh. Lama dah. Panjanglah tangguh dulu lah. Tangguh dulu. Kita berhenti dekat. Dan demikian lagi sunat menghadirkan beberapa orang ahli salah dan ulama tak kala akad lebih daripada syahid dan walinya. Ambil. Kita jemput siapa masa akad nikah tu? Ha, ni kita akan bahaskan datang. Kita jemput siapa? Yang terbaik adalah banyakkan ahli salah dengan ulama jemput ustaz-ustaz tu Ahli solah jemput orang-orang surau Orang masjid Yang Orang baik-baik Untuk ramai kan Melebihi ramai Daripada orang yang Awam biasa Dalam majlis tu ha, Ini kita akan baharkan datang Ini kita tak Macam-macam ramai dalam tu Dengan, dengan pakai yang ketat ada Masuk dalam masjid tu Dengan jenis haid pun ada Masuk masjid Dengan tak semayang pun ada Dalam majlis tu Habis yang baik-baik Pak Imam apa semua Adalah 4-5 orang Terbalik dah Nah, ini kita akan baharkan datang. Patutnya geng-geng tu jangan bagi datang. Tunggu kat rumah aja Nak nikah kat majlis lah kata kan. Majlis tu, jangan, jangan bagi datang. Ah, ah, jangan bagi datang. Ah, panggil ahli usulah. Jemput. Biar lebih ramai daripada, daripada syahid dan walinya. Ah, stop dulu, stop dulu. Benda syahid dan walinya, kita akan sambung nanti, muka set 22 tu lah. Dan demikian lagi, sunat menghadirkan beberapa orang ahli, Salah dan ulama tak kalah angkat nikah lebih daripada syahid dan walinya. Lebih, lebih daripada syahid dan walinya. Syahid tu yang menyaksikan. Okey, tangguh dulu. Kita sudah ingatkan sebuah kefarah dan suratullah subhanakallah wa hamdik. Asyhadu alla ilaha illa nastaghfiruka wa Bismillahirrahmanirrahim. al <Sess> Innal insana fi khusyuk lalatina amanu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esok malam 9.30 9.45 Aqidatul Najin.